Alhamdulillah, pagi ini kita berkesempatan bersama dengan beberapa orang tetamu undangan kita. Mm -hmm. Tiga orang tetamu undangan, terus saja kita perkenalkan di sebelah kiri saya iaitu Yang Mulia Tuan Irwan Haji Muhammad Nur, wakil Jabatan Perikanan sebagai ketua division pelesenan dan penguatkuasaan Jabatan Perikanan. Assalamualaikum Tuan Irwan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini sihat ya? Alhamdulillah. Baik alhamdulillah. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Tuan Irwan berkesudian bersama kita pada pagi ini untuk membincangkan topik yang kami bawakan pada hari ini ya. Dan berada di sebelah kiri Tuan Irwan iaitu Yang Mulia Haji Osmera bin Haji Osman Wakil Syarikat Brunei Shell Petroleum Sindrian Berhad merupakan Ketua HSE dan Security HSSE Security Department Syarikat Brunei Shell Petroleum Sendirian Berhad. Assalamualaikum Puan Esmera. Waalaikumsalam warahmatullahi Apa khabar pagi ini? Sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Kami berbesar hati juga ya menjemput uh, Tuan untuk bersama kita pada pagi ini. Keselamatan para nelayan ketika berada di laut, itulah yang akan kita bincangkan di sebelah pagi ini. Mm -hmm dan juga kita ada tetamu dengan kita iaitu yang mulia puan Haji Arni Nur Bazila Haji Wang Bakar Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam. Iya. Jadi inilah yang akan kita bawakan ya menerusi wawancara kita pada hari ini untuk mengetahui lebih lanjut lagi mengenai dengan keselamatan para nelayan ketika berada di laut. Jadi kita mulakan ya bersama tuan Erwan. Ya. Uh -huh. Jadi uh, salah sebuah agensi yang menjadi ahli kepada task force ya. uh, keselamatan seperti yang kita kongsikan tadi ya pelantar minyak luar pantai adalah Jabatan Perikanan. Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan dan di antara bidang tugas Jabatan Perikanan adalah mengurus dan juga mengawal aktiviti penangkapan ikan di kawasan perairan negara Brunei Darussalam ya. Jadi mungkin boleh menjelaskan kepada kami ya dan juga penonton penonton bahawa pengawalan aktiviti penangkapan ikan yang dimaksudkan tersebut dan kegiatan penangkapan ikan yang dilarang. Terima kasih Tuan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terlebih dahulu di kesempatan ini saya mewakili Jabatan Perikanan Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan sukacita merakamkan setinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada pihak Rampai Pagi TV, Radio Television Brunei kerana memberikan ruang, peluang dan kesempatan kepada pihak kami uh -huh. menyampaikan serba sedikit maklumat semasa sesi wawancara pada pagi ini ya. uh, Di antara kaedah pengawalan aktiviti penangkapan ikan yang digunakan oleh Jabatan Perikanan, Kementerian Sumber-sumber Tambahan dan Pelancongan adalah dengan menguatkuasakan penggunaan dan pengeluaran lesen alat penangkap ikan kepada nelayan-nelayan tempatan yang perlu diperbaharui setiap tahun termasuk juga kepada pematuhan kepada kepada syarat-syarat lesen alat menangkap ikan oleh pemegang lesen berkenaan. Mengenai kegiatan penangkapan ikan yang dilarang dan tindak bertanggungjawab yang mana juga termasuk di dalam syarat-syarat lesen alat menangkap ikan, antaranya menangkap ikan tanpa mempunyai lesen alat menangkap ikan yang sah, menggunakan alat menangkap ikan yang tidak tercatat dalam lesen alat menangkap ikan yang sah menangkap ikan menang, menangkap ikan menggunakan bahan letupan racun kimia tuba alat peranti elektrik atau senapang tempuling menganjurkan acara atau kejohanan penangkapan ikan rekreasi tanpa mempunyai lesen yang sah termasuk juga pertandingan memancing ah perlu juga mempunyai lesen menangkap ikan dalam kawasan zon penangkapan ikan yang salah Bukan pada zon yang dinyatakan dalam lesen, menunda alat andang dengan menggunakan perahu semasa beroperasi menangkap ikan ataupun udang, menangkap ikan menggunakan pukat tunda kecil, menggunakan perahu, mengambil atau menerima ikan dari vesel menangkap ikan asing, menangkap dan mendaratkan ataupun memunggah apa jua jenis ikan yuk jika tertangkap. Sama ada hidup atau mati, hendaklah uh, dilepaskan dengan serta merta. Merosakkan alat menangkap ikan yang dimiliki oleh pemegang lesen alat menangkap ikan yang sah dengan sengaja, menghampiri ataupun uh, menjalankan aktiviti penangkapan ikan dalam lingkungan 500 meter sangkar-sangkar ikan luar pantai atau 30 meter sangkar ikan persisiran pantai, tidak mematuhi arahan pegawai penguatkuasaan seperti melarikan diri apabila ditahan. Bagi kegiatan penangkapan ikan menggunakan bahan letupan atau bom ikan adalah tidak dibenarkan sama sekali. Ianya juga berlaku di kawasan berhampiran dengan struktur-struktur pelantar minyak yang boleh menjejaskan keselamatan jiwa selain mengakibatkan kerosakan dan kemusnahan jiwa kemusnahan pada struktur pelantar minyak tersebut yang akan merugikan dan memakan belanja yang besar untuk dibaik pulih. Di kesempatan ini, Jabatan Perikanan sukacita memaklumkan bahawa Perintah Perikanan Pindaan 2020 telah memperuntukkan mengenai kegiatan penangkapan ikan menggunakan bahan letupan bahawa mana-mana orang yang didapati memiliki ikan yang ditangkap menggunakan apa-apa bahan letupan atau racun dan yang tidak memberi keterangan yang memuaskan tentang bagaimana dia mula memilikinya adalah merupakan satu kesalahan. Eh, itu dia antara penjelasannya. Dan kita juga ingin bertanya kepada Tuan Haji Osmerah. Ya. Oh, tadi ada uh, dikatakan mengenai dengan zon. Jadi adakah zon keselamatan itu bermakna pelantar minyak itu berbahaya? Itu yang ingin kita ketahui. Jadi silakan Tuan. Alhamdulillah. Uh, terima kasih dengan soalan uh, soalan itu. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, jadinya dalam menjaga uh, keselamatan pihak Uh, semua pihak lah uh -huh. uh, di perairan negara Brunei Darussalamnya, uh, syarikat uh, minyak Brunei Shell dan uh, dan apa dan uh, operator operator minyak yang lain uh -huh. dan juga agensi-agensi uh, uh, berkepentingan bekerjasama lah untuk uh, apa ni untuk memastikan keselamatan uh, uh, keselamatan uh, semua pihak. Ya, industri minyak dan gas merupakan industri yang penting Betul. Uh, untuk uh, per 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 ekonomian uh, negara Brunei Darussalam. Uh, jadi penjagaan keselamatan dan security aset-aset um, um, uh, minyak dan gas uh, seperti pelantar-pelantar minyak di luar, uh, di luar pantai uh, amat penting uh, untuk, untuk memastikan aktiviti ekonomi ini berjalan dengan lancar. Hmm jadinya pelantar-pelantar minyak di luar pantai ini mempunyai risiko-risiko yang yang tinggi dan mitigasi risiko ini sudah pun dikenal pasti dan ditanamkan ke dalam uh, prosedur-prosedur operasi kami maksudnya mana-mana kaki tangan atau kru yang bertugas tahu dan memahami risiko-risiko ini dan mereka menjaga keselamatan mengikut prosedur-prosedur yang yang ditetapkan. Di sini pihak syarikat dan juga operator minyak dan gas yang lain di negara ini uh, ingin menekankan risiko-risiko yang terdedah kepada mereka yang bukan dibenarkan uh, masuk ke kawasan 500 meter ini. Uh -huh. uh, jadi antara risiko-risiko um, uh, uh, seperti uh, risiko bahan api, Uh, bahan api yang boleh menyebabkan kebakaran. Uh -huh. uh, atau letupan kepada pelantar-pelantar dari perbuatan seperti merokok, uh. Uh, atau menyalakan bahan api, macis, uh, ya. Uh, termasuk ya. Uh -huh. uh, merokok, uh, maces, uh, kamera pun juga. Uh. Uh, uh, dan telefon bimbit. Uh. Uh. Dan yang kedua risiko benda terjatuh dari pelantar-pelantar uh, terutama sekali ketika ada aktiviti aktiviti-aktiviti uh, mengangkat barang ya di di, di, di pelantar. Jadi pihak kru dan petugas uh, dan uh, apa ni di di pelantar-pelantar ini memang tahu mana zon-zon yang we apa ni uh, kami panggil drop zone. Yeah, uh -huh. uh, drop object zone. Uh, tapi jika uh, ini dimasuki uh, oleh orang yang tidak berkenaan, bahan-bahan uh, ini ditakuti membahayakan mereka kalau jadi. Uh -huh. Ya. Yeah. Jadi jika kedua-dua risiko ini berlaku, uh, pelantar tersebut terpaksa ditutup. Uh, pasal ada insiden. Uh, yeah. Jadi, mm. jadi kalau ditutup, uh, mengakibatkan kerugian besar pada negara kita ni. Oh. Uh, pasal uh, dia dapat produce minyak mm. atau gas. Yeah. Jadi dengan ini uh, pihak BSP ingin mengambil kesempatanlah memohon kefahaman dan kerjasama uh, dari semua pihak untuk mematuhi undang-undang yang yang ada ini uh, untuk keselamatan kita semua. Iya, yeah. yeah. baik. Uh, ada yang mengatakan juga ni, Tuan Najib ya. Uh, katanya um, katanya kediakwadinya mengail 10 tahun sudah lama sudahnya tidak ada apa-apanya ya uh, uh, tapi kenapa uh, baru sekarang ini ditekankan akan undang-undang sebegini? hmm uh, uh, alhamdulillah uh, sebenarnya penekanan ini bukan baru-baru memang hmm? sudah lama sudah wujud penekanan eh uh, Dari tapi dari perhatian apa pemerhatian Kamila. Uh, kebelakangan ini tahun-tahun kebelakangan ini semakin ramai sudah nelayan-nelayan dan apa ni aktiviti-aktiviti di laut ni pelaut-pelaut uh, pelaut, uh, memasuki kawasan zon-zon keselamatan ni. Laporan-laporan mengenai kejadian baru-baru seperti nelayan-nelayan uh, menambat ke ke platform-platform, ke struktur-struktur kami, memancing di bawah pelantar tiang uh, uh. apa? Uh, Uh, dan sambil merokok begitu, mm. uh, dan uh, dan bukti yang menunjukkan perbuatan uh, mengubom juga, mengubom mm -hmm. uh, kian menjadi jadi hingga ke tahap me me apa, mencemaskan. Mm -hmm. uh, jadi kami uh, bimbanglah uh, dengan risiko-risiko yang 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 ditempah dengan nelayan-nelayan yang membuat aktiviti macam mana. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik ya, uh, turut dikongsikan juga bersama kami pada pagi ini beberapa keping foto. Ha, antara aktiviti aktiviti ya. nelayan yang uh, melakukan aktiviti uh, uh, nelayan lah hmm. ya uh, di kawasan uh, dekat dengan pelantar minyak ini tadi ya, ya, ya. dan ini boleh saja mengundang ya. Perkara-perkara yang tidak diingini berlaku ya sebagai Betul, contoh ya? saya tadi Tuan Haji ada menyatakan drop zone ya hmm. Aa, di mana uh, ada aktiviti-aktiviti mungkin memunggah barang, mengangkat barang dan sebagainya. sebagainya. Ya. Ya. Bila benda ini jatuh, jika ada para lain di bawah sana hmm. akan mendatangkan akibat yang buruk ya. Baik kita saksikan seketika foto ini. Ia ya. baik mungkin Tuan Haji boleh mengosikan. Ya. Ini uh, yang gambaran yang ini fotonya ini adalah uh, foto nelayan yang yang uh, Terlalu dekatlah dengan platform. Ah ya ni. Jadi tujuan mereka mendekat ke pelantar minyak ini sebenarnya kenapa ni tuan Haji? Kadang-kadang kan kan menambat, menambat. Jadi dia hmm. menghulurkan pancingnya orang-orang tambat, orang ikat, mereka ikat ke tiang-tiang tu. Mhm. Supaya apa tu? Supaya indah indah. Dia beranyut. Indah ah. Jadi kadang-kadang di bawah platform ini banyak ikan, nak uh -huh. tahu. Uh -huh. uh, ini, ini foto uh, nampak di, di, di capture foto itu yang uh, ada nelayan yang uh, menghampiri, mendekati, uh, atau mendekati uh -huh. platform. Uh, ini yang, yang, yang panjang ini yang di sebelah kanan itu adalah uh -huh. ada pipeline. Uh -huh. okay. uh -huh. Yang ini terang-terang menambat ke ke, ke platform. Uh -huh. Tapi yang sebenarnya memang tidak dapat dilalui, dimasuki tempat dah berkenaan. Ya, memang uh -huh. demudahan, ya. mesti. Uh -huh. 500 meter jauh daripada. Oh, okay. Mm -hmm. Ini lagi, wow, ini dekat ha, ini sekali kuat, ya. dan nampak dia tu ada ada air di di di, di belakang di bawah itu. Iya iya iya. Ha, jadi ya. air ya. itu memang kuat lah. Jadi kalau kalau terkena apa? Ha, takut. Karam perahu tu. Ha. Ha. ha? memang so terang-terang menyalahi uh yang sudah disyaratkan ya, lah. nah dan dan okey ha ini dia yang dapat kita saksikan ya jadi uh, khususnya kepada audiens penonton yang sebab menyaksikan tema ya, kita pada hari ini jadi kita juga ingin mengetahui uh, mengenai dengan uh, fungsi dan peranan Maritime and Port Authority authority, pak saya, authority of Brunei Darussalam ataupun MPABD ini mungkin uh, puan boleh menjelaskan. Okay, terima kasih puan okey Maritime Port Authority of Brunei Darussalam atau MPABD adalah badan berkanun di bawah perintah and Port Authority of Brunei Darussalam Order 2017 dan bertanggungjawab dalam memastikan keselamatan kapal dan perahu, kesejahteraan pelaut dan urusan pelabuhan di negara Brunei Darussalam. Baik, yang kita ingin mengetahui sebenarnya di antara bidang tugas MPA BD adalah memastikan uh, keselamatan betul ya uh, kapal, kesejahteraan para pelaut ini dan mm -hmm. urusan pelabuhan di negara Brunei Darussalam betul ya. Jadi mungkin boleh menjelaskan dengan lebih lanjut akan kepentingan mendaftarkan bot dan perahu mereka ini tadi. Okay, um di bawah Merchant Shipping Registration of Pleasure Craft and Fishing Vessel Regulation 2011, semua perahu di perairan Brunei adalah diwajibkan untuk mendaftar di MPABD. Jika didapati perahu berkenaan tidak berdaftar yang boleh dikenakan denda tidak melebihi rm ringgit atau compound tidak melebihi RM500 di bawah Seksyen 19. Hmm. Dan juga bagaimanakah MPABD memastikan bot dan perahu selamat beroperasi di perairan Brunei Darussalam? Okey, um, selepas mereka mendaftar di unit pendaftaran, um, uh, Perahu berikut akan diperiksa oleh unit ukur MPABD di mana perahu berikut akan diperiksa dalam um, macam mana tak? kalau ia nyesah layar di perairan Brunei Darussalam dalam erti kata lain sama ada perahu berikut selamat untuk digunakan. Uh -huh. Okey, um, perahu berikut akan lulus jika kalau ada alat keselamatan dan jika ia jika um, dapat beroperasi dengan selamatlah di perairan uh -huh. Brunei. Selalunya yang diperiksa adalah uh, perahunya, uh -huh. enjin, yes. uh, dan juga peralatan-peralatan keselamatan okay. seperti Lifeboat, boy, yeah, life jacket, lifeboat, uh, pemadam api mm -hmm. uh, dengan pengayuh, lampu, lampu keliling, spotlight, apa. Mm -hmm. right? Jadi itulah antara perkara-perkara yang diperiksa bagi memastikan uh, perahu tersebut uh, selamat untuk dilayarkan di perairan negara Brunei Darussalam mm -hmm. ya. Baik, mm -hmm. alhamdulillah. Baik, kita berbalik semula kepada Yang Mulia uh, Tuan Erwan ya jadi tujuan aktiviti penguatkuasaan Jabatan Perikanan dalam pengurusan sumber-sumber perikanan ini. Terima kasih tuan. Di antara tujuan nya adalah menjamin keharmonian, keamanan, keselesaan dan keselamatan para nelayan dalam menjalankan aktiviti penangkapan ikan di kawasan perairan Negara Brunei Darussalam. Kesenambungan keselamatan makanan bagi generasi masa kini dan masa akan datang serta uh, menghindari dari kepupusannya, ia uh -huh. ya, juga juga menyumbang kepada kepelbagaian ekonomi negara dan KDNK dan juga untuk kestabilan ekosistem marin pada keseluruhannya serta uh, juga untuk membuka peluang pekerjaan kepada rakyat negara ini yang berminat dalam perusahaan industri perikanan. Ya, baik, jadi apakah akibat yang akan ditanggung Tuan, ke atas para nelayan Yang didapati melakukan Kegiatan yang dilarang Ataupun menyalahi undang-undang uh, Berikut uh, Di antara Akibat daripada kegiatan nelayan yang didapati Menyalahi undang-undang dan -undang peraturan uh, Ianya boleh uh, Memberi kerugian kepada negara Kerana menjejaskan uh, Kesinambungan sumber perikanan Mereka kestabilan ekosistem marin akan terjejas dan juga aa, kerugian pada dirinya sendiri kerana jika sabit kesalahan di bawah perintah perikanan 2009 boleh dikenakan hukuman denda sehingga RM10,000 atau penjara sehingga satu tahun ataupun kedua-duanya sekali. Ya, ini dapat kita saksikan di kaca TV pada ketika ini. ya. Bap 40 mana-mana orang yang melakukan sesuatu kesalahan Terhadap perintah ini jika didakwa di mahkamah dan sabit kesalahannya dikenakan suatu denda sehingga RM10000 atau dihukum penjara bagi satu tempoh sehingga satu tahun atau kedua-duanya sekali ya. Mm -hmm. Baik. Baik, kita juga ingin mengetahui al-Fatuana Haji Asmairah mengenai dengan bagaimanakah kata ni dapat mengetahui Atau menentukan zon keselamatan 500 meter daripada pelantar-pelantar dan struktur minyak ini macam mana tu tuan? Ah terima kasih. Ya. Ini memang soalan yang bonus, uh, ha? bonus ni. <laughs> memang banyak yang yang bertanya. Tapi persoalannya di sini bukan macam mana teknikan mengenalkan. Ah baik-baik kebanyakannya persoalannya kenapa nada kenapa tidak ada penanda 500 meter. Sebabnya kan kan Uh, uh, mengetahui zon 500 meter itu susah. Uh, jadi dengan dari pengalaman saya kata ni boleh mengetahui yang tanya uh, kita ni berada di dalam 500 meter. Uh, terkecuali kalau kita ni ada peralatan peralatan untuk mengukur kejauhan kita ni daripada struktur-struktur. Jadi, jadi permasalahannya di sini kenapa ada penanda fizikal hmm, di latar pantai? Oh. Uh, jadi untuk menolong para para nelayan supaya tidak ada, hmm. uh, tidak masuk. Ha, jadi dengan adanya lebih dari 200, 200 lebih struktur ha, di, di, di laut sana, pemasangan seperti pemasangan pagar ke pelampung ke apa memang memang uh, menimbulkan isu-isu isu-isu yeah. tersendiri ya, isu -isu operasi. Uh, kalau kalau sekiranya simpan pelampung uh, apa uh, boleh menjejaskan pergerakan kapal. Uh, jadi lagipun pelampung-pelampung ini um, So, uh, boleh dihanyutkan hmm. boleh dihanyutkan dan bu boleh bulannya dan kalau kalau keadaan uh, laut bergolak bergolora pun boleh putus dan hanyut ya. dan hilang uh -huh. uh, dan kalau dia hanyut dan dan melanggar struktur-struktur pun me me menjadikan uh, bahaya juga uh -huh. uh, sama juga dengan dengan memagar uh, memagar kawasan-kawasan uh, uh, apa ni uh, akan menatu Uh, ada kos, yang, tinggi, besar uh, jadi tidak logik hmm, juga kan maintenance yang uh, lagi uh, indi oh. dan 50 meter hmm, of uh, apa, kedalaman, apa, laut lah. kedalaman air itu hmm. memang susah untuk mencari pagar yang yang sesuai hmm. uh, jadi uh, apa indah indah logik indah tidak tidak praktikal lah. jadi BSP telah jadi caranya BSP menyimpan uh, uh, meletakkan papan-papan kenyataan di depan platform, platform, dan struktur-struktur uh, pelantar Uh, yang memberi amaran kepada sesiapa yang di sana tu tentang bahaya sekiranya memasuki lingkungan 500 meter. Bukan saya di pelantar tapi di pantai pantai juga. Hmm. Di di tempat-tempat uh, perahu-perahu. Baik, terima uh. kasih kita buatkan buat Tuan Haji hmm. ya. Uh, terakhir kita bersama dengan uh, puan Hajah Arni hmm. ya. Uh, mungkin ada pesanan yang ingin disampaikan Menekankan sedikit akan kepentingan penggunaan jaket keselamatan okay, um, Jika didapati pemandu atau penumpang tidak memakai jaket keselamatan Pihak MPABD tidak akan teragak-agak untuk menarik balik Sijil pendaftaran hmm. dan sijil kelas 9 terhad Bagi perahu dan pemandu tersebut MPABD juga giat melaksanakan operasi sepadu Dari masa ke semasa bagi pemantauan dan memastikan Pemilik dan pemandu perahu sentiasa menggunakan jaket keselamatan Dan mematuhi peraturan-peraturan semasa menggunakan perahu baik ya okay. alhamdulillah kebelakangan ini penekanan berkenaan dengan penggunaan jaket keselamatan yeah. uh, sangat ditekankan mm -hmm. ya uh, bagi memastikan keselamatan uh, para pelaut ini tadi ya mudah-mudahan nasihat ini akan diambil baik dan pastinya kita akan mematuhi segala peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan ini ya. Baik. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat ketiga orang tetamu undangan kita pada pagi ini menerangkan sedikit sebanyak berkenaan dengan keselamatan para nelayan uh, ketika berada di laut ya. Jadi ramai pagi sekali lagi ingin ucapkan ribuan terima kasih. Insyaallah ada kesempatan kita akan bersama lagi lain waktu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.